Kerajaan negeri merekodkan lebih 800 kekosongan jawatan imam dan bilal yang masih belum diisi di masjid kerajaan dan mukim seluruh negeri ini. Pengerusi Jawatan Kuasa Pelaksanaan Syariah Pendidikan dan Pengajian Tinggi Negeri, Satiful Bahri Mamat berkata, ia antara lain disebabkan tidak ramai individu yang berminat dan berkelayakan untuk memikul tanggungjawab itu. Kita tawarkanlah kepada mereka yang panggil berkemampuan, ada talent, pengalaman, tapi ada jatah kuasa yang panggil itu meruga apa sebagainya lah untuk mereka ni berkhidmat dalam masyarakat. Dan bagi masjid di Korea sendiri, jatah kuasa masjid boleh mengangkat nama mereka berdasarkan khidmat dia dalam masyarakat setempat. Maknanya kalau dia tak mohon pun, jatah kuasa tu boleh mengangkat nama mereka dengan kepada pejabat agama daerah, pegawai agama daerah masing-masing untuk mengisi kekosongan-kekosongan itulah. Jadi mereka lebih tahu masjid mereka ada kekosongan yang memerlukan pengisian. Jadi mereka boleh angkatlah di pekat Korea masing-masing. Beliau berkata demikian pada majlis Haflul At-Takrim As-Sanawi 2018 Kolej Al-Quran Terengganu KQT di Pusat Konvensyen Taman Tamadun Islam TTI Kuala Terengganu. Pada majlis itu, dua pelajar warga emas dinobatkan sebagai pelajar terbaik bagi kategori lelaki dan perempuan. Kedua-duanya Muhammad Nur Rani 65 dari Kampung Kubang Parit dan Wan Muni Wan Muda 75. Masing-masing berasal dari Marang menerima anugerah kuliah Al-Furqan bagi kategori lelaki dan perempuan. Mereka berdua adalah antara 616 pelajar KQT yang diraikan hari ini dalam majlis itu. Daripada jumlah itu, 555 orang merupakan penerima sijil Ulum Al-Quran, manakala selebihnya iaitu 61 orang adalah penerima sijil Dirasah Quraniyah